Sama-sama, ada takut tuh. Itu terbisa. Mantap tuh, atapkan barang dalam. si Jerman nih, ada laba-laba depan pintu. Dia masih di sana, cuma dia mungkin di depan pintu tuh sekarang. Udah lah saya masuk sah. Down terus gua tuh. Ah shit. Sini. Jadi mau cakap apa? Takut tu sah. Banyak stamina lo. Belum masih get stamina. Let's go. Jalan je. Ah, babi, jalan jer. Oh shit. Oh shit. Sama. Dia takut tu. Itu terbisa. Itu jumpa benar nice. Tadi tempat boarding, tempat baklam yang bulatan. Jack. Saya ketuk. Oh, terus. No, sudah. Oh shit. Cacat. Boleh sah. Ah shit. Okay, set up. Oh shit, mana tuh? Oh shit, orang lain. Fuck. Oh shit. What the fuck? Napa ya lah, sepanjang seluruh riba. Drop lu semua barang. Kita mau buang gak baju nih lu? Kejap. Supaya kurang lag. Lobo. Tepi. Oh shit. Angus. Wih, jangan. Shit, setiga mau timbak. Aduh, sisi ke depan saya. Hah? Ada budak. Shit. Oh shit.
Oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit. Give me an air. Oh. Hey. Gak boleh. Oh. Whoa. Oh, shit. Fucking hell. Kita pula kasih vote supaya si Jer tahu. Wih, ramai juga, 3, gila lah. No, dah setengah sudah. Oh, shiii. Banyak pun kumpang. Oh, you can start next time with the focus now. Sit down. Saya dah fuck this threat tu pergi muka kau. Wish Oh shit. Satu day. Tukar game. Siapa lagi?